nya saya ingin menjemput Yang Berhormat Menteri Pengajian Tinggi 20 minit. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Datuk Yang Dipertua, Kementerian Pengajian Tinggi ingin mengucapkan Terima kasih dan menghargai keprihatinan 23 orang ahli yang berhormat dalam memberikan pandangan dan saranan membina semasa sesi perbahasan. Sebanyak 40 soalan dan cadangan telah diajukan kepada Kementerian Pengajian Tinggi. Semua isu-isu ini akan dijelaskan dan dirumuskan mengikut tema. Datuk Yang di-Pertua, Kementerian menghargai keperhatian yang ditunjukkan oleh Yang Berhormat Pekan, Yang Berhormat Macang, Yang Berhormat Kuala Kerai, Yang Berhormat Mua dan Yang Berhormat Tangga Batu berkenaan dengan pengurangan yuran pengajian pelajar. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat secara amnya, pelajar di Universiti Awam hanya membayar 2 hingga 10% daripada kos sebenar yuran pengajian, baki sebanyak 90 hingga 98% dibiayai melalui subsidi kerajaan. Walau bagaimanapun, atas dasar keprihatinan bagi pengajian semester 2 sesi 2019-2020, kerajaan telah bersetuju untuk mengurangkan kadar yuran asrama dan perkhidmatan atau aktiviti pada kadar minima 15%. Malah terdapat setengah universiti awam, politeknik dan college community mengurangkan kadar sehingga 100%. Ini melibatkan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 72 juta. Langkah yang sama juga telah diteruskan bagi pengajian semester 1 sesi 2020 2021. Datuk Yang di-Pertua, Yang Berhormat Pekan, Yang Berhormat Bagan, Yang Berhormat Macang, Yang Berhormat Pasir Mas, Yang Berhormat Sipitang, Yang Berhormat Parit, Yang Berhormat Bukit Mentajam, Yang Berhormat Pasir Salak, Yang Berhormat Arau dan Yang Berhormat Tangga Batu pula memperkatakan berkenaan dengan bantuan kepada pelajar. Bagi membolehkan mereka mengikuti sesi pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian dengan lebih kondusif, perkara yang dibangkitkan ini sememangnya menjadi keutamaan Kementerian. Justru, Kementerian telah memperuntukkan sebanyak Ringgit Malaysia 41.2 juta bagi bantuan khususnya kepada pelajar B40. Antaranya yang pertama, bantuan sumbangan pelan data dengan peruntukan berjumlah 24 juta kepada 320,000 396 pelajar universiti awam. Seramai 225,784 pelajar menerima bantuan SIM card dan 94,612 pelajar menerima bantuan berbentuk tunai bagi pembelian pelan data. Yang kedua, bantuan pemilikan peranti dengan peruntukan 13.4 juta. Bantuan ini dapat memberi manfaat kepada 8,965 pelajar universiti awam. Yang ketiga, bantuan tunai sebanyak RM50 seorang secara one-off kepada 76,153 pelajar baru bagi sesi Akademi 2020-2021. Bantuan ini melibatkan peruntukan sebanyak RM3.8 juta. Dan dalam waktu yang sama juga, pihak Kementerian juga sedang berbincang dengan Kementerian Keuangan Malaysia untuk menyediakan bantuan-bantuan lain untuk memberi manfaat kepada semua pelajar IPT, termasuk pelajar IPTS. Dengan Menteri, kerjasama... Puan Menteri, okay. saya ingin mencadangkan agar Puan Menteri uh, membuat permohonan kepada Menteri Keuangan RM250... Uh, bantuan one off kepada 1.1 juta pelajar IPTA IPTS. Itu yang pertama, yang kedua, adakah yang buat menteri bercadang untuk mengenakan ataupun uh, mengadakan moratorium pembayaran PTPTN. Saya tahu telah dilanjutkan hingga Disember, adakah untuk 6 bulan pada tahun depan? Boleh atau tidak? Terima kasih. Untuk terima kasih yang berhormat daripada Puntian. Uh, mengenai cadangan yang bermak puntian uh, itu adalah uh, antara perbincangan uh, di pihak kementerian bersama dengan kementerian keuangan uh, menteri adalah oleh kimanis boleh kimanis ya terima kasih yang bermak menteri eh, bagi menteri jawab dulu belakang belakang sini boleh okey okey ya okey Baik, terima kasih Pak Menteri. Uh, tadi ada dinyatakan bahwa Kementerian juga memberikan uh, beberapa bantuan uh, berupa apa nama SIM card dan juga uh, apa nama plan data internet. Tetapi sejauh manakah uh, kolaborasi uh, Kementerian uh, Pengajian Tinggi dengan pihak SKMM? Karena kalau kita di Sabah itu yang bapak menteri masih banyak IPTS, IPTA itu masih lagi mengalami. gangguan ataupun capaian internet yang terlalu perlahan ini akan menjejaskan apa nama prestasi para mahasiswa kita. Terima kasih. tadi untuk soalan yang kedua oleh yang berhormat Puntian Pintian. mengenai PTPTN saya akan menjawab Uh, isu khusus uh, mengenai PTPTN uh, kemudian tapi untuk yang berhormat daripada Kim Manis uh, pula uh, memang uh, kolaborasi dan kerjasama bersama dengan Kementerian uh, Komunikasi dan Multimedia ini sedang kita jalankan uh, dan kita telah menyalurkan uh, maklumat mengenai kemudahan pusat internet di 1101 tempat di bawah seliaan SKMM, KKMM dan KPLB. Di samping itu juga pelajar-pelajar yang menghadapi kesukaran untuk mendapat ataupun akses dengan izin kepada kepada talian ataupun kepada pembelajaran atas talian ini juga digalakkan untuk ni menggunakan fasiliti-fasiliti universiti berkenaan seperti di politek dan juga college community yang berhampiran. Jadinya itu antara lain antara kerjasama-kerjasama bersama dengan kementerian-kementerian lain untuk menyambung soalan saya dengan kerjasama. Yayasan uh, Sukarelawan Siswa. Kementerian turut melancarkan inisiatif crowdfunding melalui Tabung Perhatian Siswa. Inisiatif ini bertujuan untuk mengajak pihak luar sama-sama menyalurkan sumbangan bagi membantu meringankan kesulitan pelajar yang berkeperluan dalam meneruskan sesi PDP mereka. Dalam jangka masa sederhana pula, Kementerian akan meningkatkan kapasiti jalur lebar di institusi pengajian tinggi awam dengan memperkasakan Malaysia Research and Education Network ataupun MyREN kepada antara 500 MPBS hingga 10 GBPS dengan peruntukan sebanyak 50 juta. Datuk yang dipertua, kerajaan sebelum ini telah bersetuju untuk menangguhkan pembayaran balik PTPTN bermula April sehingga September 2020. Berhubung dengan cadangan penyambungan moratorium pinjaman PTPTN seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bukit Metanjam, Yang Berhormat Jerantut dan Yang Berhormat Tangga Batu, hakikatnya kementerian telah melaksanakan penyambungan moratorium kali kedua mulai 8 Oktober sehingga Disember 2020. Jumlah keseluruhan anggaran penangguhan bayaran balik bagi kedua-dua moratorium ini adalah sebanyak ringgit Malaysia 1.125 bilion yang memberi manfaat kepada 1.5 juta peminjam. Sungguh pun penangguhan diberikan. Kementerian ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada 422,609 peminjam yang masih meneruskan bayaran balik pinjaman dengan jumlah ringgit Malaysia 595 juta bagi tempoh April hingga Oktober 2020. Untuk moratorium ketiga seperti juga pertanyaan daripada Yang Berhormat daripada Pontian, kementerian telah mengambil tindakan awal berbincang dengan agensi-agensi berkaitan termasuklah dengan Kementerian Kewangan Malaysia. Perkara ini akan dibawa untuk pertimbangan pihak kerajaan selanjutnya. Menyentuh YB, tentang YB Menteri, cadangan uh, Johor Bahru, soalan PTPTN. PTN uh, Okey, merujuk kepada jawapan Menteri sebentar tadi, Timbalan Speaker uh, Saya difahamkan Moratorium telah Diberikan untuk daripada Mac atau April Sehingga hujung tahun dan ada kemungkinan Ditambah tahun hadapan Tetapi bagaimana pula dengan Kos pinjaman Tersebut pentadbiran ataupun Ujrah, sebab kalau seseorang peminjam itu tidak membayar untuk tempoh 10 bulan ataupun mungkin ditambah 12 hingga 16 bulan, bagaimana pula kos yang terpaksa diaccumulate dengan izin sepanjang tempoh tersebut? Adakah kerajaan, Kementerian Pendidikan Tinggi akan mempertimbangkan untuk mengurangkan kos tersebut yang sebaiknya mengecualikan teruslah? Uh, jadi mohon uh, jawapan daripada tim, Terima kasih uh, Johor Bahru Baik, uh, Terima kasih yang berhormat kepada Johor Bahru uh, Perkara tersebut masih lagi di dalam Perbincangan bersama dengan Kementerian Keuangan Malaysia uh, Dan uh, apa ni, maklumat lebih lanjut lagi akan dimaklumkan kemudian mengenai perkara tersebut sebab apa juga tindakan yang dibuat oleh PTPTN PTPTN adalah tertakluk juga kepada approval daripada Kementerian Keuangan kerana source of funding dengan izin adalah daripada Kementerian Keuangan tapi hasrat daripada yang berhormat itu kita akan ambil kira dan insyaAllah kita akan pertimbangkan dengan sebaiknya menyentuh tentang cadangan daripada Yang Berhormat Pasir Salak untuk menaikkan kembali kadar pinjaman PTPTN bagi setiap semester pengajian pula. Sukacita dimaklumkan, Kementerian bersetuju untuk menaikkan jumlah pinjaman PTPTN daripada Ringgit Malaysia 6800 kepada Ringgit Malaysia 8000 bagi peminjam daripada golongan B40 untuk melanjutkan pengajian peringkat diploma di institusi pengajian tinggi swasta tertakluk kepada simpanan bertakaful oleh pihak IPTS bermula pada tahun 2021. Pada masa yang sama, Kementerian juga bersetuju untuk meluaskan pemberian wang pendahuluan pinjaman PTPTN kepada pelajar IPTS dari keluarga B40 berdasarkan syarat kelayakan PTPTN mulai tahun 2021. Yang berhormat daripada Johor Bahru dan yang berhormat Arau pula mencadangkan supaya faedah pinjaman dikecualikan dan diskaun bayaran balik seperti tadi yang berhormat Johor Bahru nyatakan juga diberikan kepada peminjam. Uh, ini uh, kementerian sedang mengkaji cadangan ini secara serius Yang Berhormat Menteri Dalam waktu yang sama Boleh minta penjelasan sedikit Akan uh, memastikan kelestarian sumber keuangan PTPTN Tidak terjejas uh, pada masa yang panjang okay. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Saya meneliti jawapan Yang Berhormat Di mana Yang Berhormat Menteri pada dua hari lepas telah menjawab Seramai 380,000 pelajar yang meminjam pinjaman PTPTM tidak pernah bayar balik. Apakah langkah kerajaan untuk mendapat balik tunggakan yang begitu besar? Dan apakah langkah kerajaan untuk memastikan kelestarian tabung PTPTM yang begitu penting dalam pembangunan institusi pengajian tinggi negara kita? Sekian terima kasih. Terima kasih tuan menteri. Terima kasih Yang Berhormat Ah Teluk Intan perkara itu menjadi concern dengan izin pihak PTPTN dan sudah semestinya pelbagai cara yang telah dilaksanakan untuk menarik minat supaya peminjam ini memulangkan semula pinjaman mereka. dahulu ada yang telah apa yang telah dibuat adalah untuk memblacklistkan dengan izin tetapi kita tidak mahu um, disebabkan sekarang ni COVID dan segalanya uh, maka kita uh, kita letak suatu enforcement yang begitu kuat sekali uh, kepada peminjam-peminjam ini. walaupun bagaimanapun pihak PTPTN masih lagi merangka dan berbincang apakah cara-cara lain yang boleh kita lakukan untuk menarik ataupun menggalakkan lebih ramai peminjam untuk memulangkan pinjaman mereka. Tetapi tadi saya dah maklumkan juga bahawa walaupun kita setkan ataupun kita telah tetapkan moratorium dan saya terharu bagi pihak kementerian dan ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada uh, 422 ribu uh, peminjam yang telah uh, meneruskan bayaran balik walaupun uh, tidak uh, uh, tidak walaupun ada uh, peni moratorium itu dilaksanakan uh, dan untuk antara lain juga PTPTN juga di dalam cadangan untuk uh, menyediakan inisiatif pelepasan cukai syarikat kepada majikan yang membantu membuat bayaran balik pinjaman bagi pihak pekerja dan apa ni saya maklumkan juga bahawa PTPTN memang sentiasa terbuka untuk berbincang bagi membantu mengurangkan komitmen kewangan bulanan sekaligus mengurangkan beban kewangan mereka berdasarkan dasar sedia ada peminjam boleh berunding semula membuat penstrukturan semula bayaran balik pinjaman sehingga umur 60 tahun ataupun membuat penangguhan bayaran balik pinjaman sehingga maksimum 24 bulan Uh, yang ini antara lain uh, untuk menjawab, menjawab dari persoalan yang dikemukakan oleh yang berhormat daripada uh, Teluk, Teluk Intan. Seterusnya, um, Datuk yang dipetua, uh, yang berhormat Semparenggam, yang berhormat Libaran dan yang berhormat Pasir Salak juga telah mengemukakan mengenai bantuan yang diberikan oleh IPTS. Kerajaan menerusi pelan dana semula ekonomi negara ataupun penjana telah memperuntukkan sejumlah dana melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Majlis Amanah Rakyat bagi membantu usahawan Bumi Putra dan pengusaha Kolej Latihan Bumi Putra termasuk IPTS yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Selain itu, sejumlah 50 juta daripada peruntukan penjana telah disalurkan kepada IPT untuk melaksanakan program Career Advancement Program ataupun KPT Cap khusus kepada pelajar-pelajar IPTS. Dalam bajet 2021, kerajaan turut memperuntukkan ringgit Malaysia 150 juta untuk merealisasikan inisiatif KPT PACE Professional Certificate dengan izin. Dan inisiatif ini menawarkan voucher bernilai RM3,000 kepada pelajar di IPTA dan IPTS yang berhasrat untuk mendapatkan sijil profesional dalam bidang masing-masing. Selain daripada perkara di atas, KPT juga telah melaksanakan usaha berikut. Yang pertamanya, menubuhkan pasukan petugas kebangsaan pemudah cara IPTS sebagai industri ataupun aa, dipanggil dengan ringkasnya pemudah IPTS. Aa, pasukan ini akan mengenal pasti isu dan cabaran yang dihadapi oleh IPTS serta mencadangkan penyesaian terbaik agar IPTS dapat bergerak maju dan bersaing di peringkat global. Dan kedua, memberi lebih banyak kelulusan kepada IPTS untuk melaksanakan pensijilan berdasarkan pengalaman yang dikenali sebagai akreditasi pembelajaran berasaskan pengalaman terdahulu ataupun APEL. Datuk Yang Di-Pertua, Yang Berhormat, yang berhormat Menteri, telah Yang berhormat, berhormat Menteri, Tangga Batu, uh, nampaknya macam-macam bantuan kepada IPTS eh, telah dinyatakan tapi saya sebagai seorang bekas pencarah uh, UITM, saya ingin uh, menyoal iaitu mengapa berlakunya pemotongan belanjawan 2021 yang begitu besar bagi UITM sehingga mencecah 130 juta. Mengapa kerajaan PN yang terdiri dari kerajaan Melayu Islam sampai hati memotong peruntukan kepada Universiti Melayu Islam yang utama di Malaysia. Terima kasih. Terima kasih uh, Tangga Batu. Terima kasih yang berhormat Tangga Batu. Uh, sebenarnya ada di dalam persoalan yang saya nak jawab sebab isu ini telah dibangkitkan uh, oleh Yang Berhormat sendiri dan juga Yang Berhormat daripada uh, Sempang Renggam. Uh, untuk maklumat uh, untuk makluman uh, kedua-dua Yang Berhormat jumlah peruntukan mengurus yang diterima UiTM pada tahun 2020 uh, sebanyak ringgit Malaysia 1.86 bilion adalah Termasuk peruntukan untuk Hospital Uitm, walaupun bagaimanapun bagi tahun 2021 peruntukan tersebut telah diasingkan bermaksud dia bawah dua. Instead of satu saja peruntukan itu terus dimasukkan ke UITM, dia bagikan kepada dua, iaitu UITM dan juga hospital UITM. Walau bagaimanapun, secara keseluruhannya, peruntukan untuk UITM tidak termasuk hospital UITM pada tahun 2020 adalah sebanyak ringgit Malaysia 1.737 bilion. Manakala peruntukan untuk tahun 2021 pula adalah sebanyak ringgit Malaysia 1.733 bilion ialien iaitu pengurangan sebanyak 3 juta. Saya ingin maklumkan bahawa pengurangan 3 juta ini akan ditampung oleh pihak kementerian melalui penjimatan dalaman yang akan dilaksanakan pada tahun ini. Jadinya kita akan cover, kita akan cover melalui peruntukan penjimatan dalaman yang yang akan dibuat pada tahun ini. Dan kementerian juga ingin menjelaskan bahawa kebajikan warga UITM adalah menjadi keutamaan kepada KPT. Dan saya nak memberi jaminan di sini bahawa 100% peruntukan emulumen kepada kakitangan akademik akan disalurkan. Selain daripada itu, kementerian juga memberi jaminan bahawa pembayaran gaji dan emulumen kepada kakitangan kontrak akan turut dibiaya oleh pihak kerajaan. Insya Allah. Jadinya seterusnya Yang Berhormat Puntian Menteri aa, juga masa ada menentu. dah nak hampir tamat. Saya harap Menteri ru ada rumus. Ada satu perkara aa, lagi boleh tak? Mana kan? yang ada di sini sila Menteri Okey, Yang Berhormat Puntian aa, juga menyentuh mengenai kewujudan falsafah pendidikan tinggi negara dan cadangan untuk memasukkan elemen keusahawanan ke dalam falsafah ini. Untuk makluman ahli yang berhormat, kesungguhan KPT terhadap pembangunan keusahawanan dalam kalangan pelajar ditegaskan melalui lonjakan satu pelan pembangunan pendidikan Malaysia bagi pendidikan tinggi 2015-2025 dengan objektif untuk melahirkan graduan yang holistik, berciri keusahawanan dan seimbang. Selanjutnya, pelan tindakan keusahawanan institusi pengajian tinggi telah dibangunkan sebagai panduan induk kepada IPT untuk memperkukuh pelaksanaan agenda keusahawanan masing-masing. Saya ada juga menjawab soalan lisan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat sendiri. Dan sebelum ini yang yang menyatakan bahawa seramai 49,983 orang pelajar telah menjalankan peniagaan dalam tempoh pengajian. Manakala 7,148 orang graduan masih meneruskan kejayaan mereka sebagai usahawan selepas tamat pengajian. Terkini untuk maklumat yang berhormat Puntian, KPT sedang memutamatkan Plan Tindakan Keusahawanan Institusi Pengajian Tinggi 2021-2025 uh, yang dan diperkukuhkan lagi oleh Mohi Guide to Entrepreneurship Integrated Education sebagai guiding uh, prinsip pembentukan ekosistem keusahawanan di IPTA uh, agar Um, pembentukan ekosistem uh, keusahawanan di IPTA menjadi lebih lebih tuntas. Um, uh, yang yang lain-lain saya akan jawab secara bertulis dan sekali lagi kementerian ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan kepada semua ahli yang berhormat yang begitu prihatin, yang memberi perhatian dan sokongan berterusan terutamanya dalam usaha-usaha memertabatkan kecemerlangan pendidikan tinggi negara yang diterajui oleh KPT. Yang berhormat Menteri, Tuan Speaker, jika ya. dibenarkan. Sila sebentar. Ya. ya ada dua terima kasih yang berhormat menteri ada dua isu yang saya ingin bertanyakan kepada yang berhormat menteri yang saya bawakan uh, suatu perbahasan baru hari ini yang pertamanya berkaitan dengan pembinaan kandungan berkualiti uh, bagi uh, pelajar universiti yang melakukan proses pembelajaran dalam talian kita tahu bahawa pandemik datang begitu mengejut dan saya ada mencadangkan bahawa kerjasama di antara universiti dengan pihak swasta ataupun kerjasama antara pihak universiti dengan universiti lain di luar negara yang telah pun mempunyai uh, kandungan yang berkualiti, uh, di manakah uh, pendanaan ataupun insentif diberikan kepada pihak universiti ataupun pihak pesyarah untuk membangunkan kandungan-kandungan berkualiti tersebut. Yang pertama, dan keduanya berkaitan dengan... Uh, Pelajar-pelajar tahun akhir, sama ada yang mengambil kursus TVET ataupun kursus-kursus lain yang memerlukan kepada latihan industri, kita tahu bagi tahun ini berlakunya apa ni satu keadaan yang tidak normal. Jadi apakah pelan untuk uh, mereka menggantikan latihan industri tersebut? Terima kasih. Terima kasih. Simpan ringgap. Sila, Menteri. Okay. Um, saya sebenarnya ingin menjawab uh, juga um, yang berhormat pada sempadan GAM tapi kemudian kita akan juga jawab secara bertulis. yang berhormat sebenarnya ada menyentuh mengenai usaha IPT untuk membantu masyarakat dan juga industri melalui program yang dinamakan SULAM ataupun Service Learning Malaysia University for Society. Um, InsyaAllah yang berhormat aktiviti SULAM ni kita akan teruskan tetapi kita menggunakan pendekatan baru secara atas talian sesuai dengan situasi semasa. Inisiatif ini akan kita kenali dengan e-sulam yang merupakan yang merupakan satu kaedah PDP yang melibatkan interaksi pelajar dengan komuniti secara atas talian. Dan interaksi ini juga akan melibatkan perkongsian video dan perkongsian maklumat mengenai social media. Uh, termasuklah juga bersama dengan uh, industri dan bagi menggalakkan penglibatan pelajar bersama komuniti dan industri bermula November 2020 Kementerian turut melaksanakan uh, pertandingan isulam peringkat nasional ini selari juga dengan apa yang telah yang berhormat lakukan semasa menjadi menteri dahulu jadinya kita akan teruskan perkara yang yang elok ini uh, mengenai pelajar tahun akhir uh, pula uh, penjadualan uh, semula uh, mereka ni antara lima kategori yang dibenarkan kembali ke kampus. Uh, termasuklah pelajar semester tahun akhir bagi pengajian di peringkat CJ, diploma dan ijazah sajana muda. Maknanya mereka hanya perlu memohon kepada universiti dan kembali semula ke kampus. InsyaAllah yang berhormat. Terima kasih banyak-banyak. Uh, yang berhormat Menteri, ya, maksud saya tadi, uh, mereka yang di tahun akhir kena latihan industri bukan kembali ke kampus tetapi mereka perlu ditempatkan ke industri ataupun dipanggil internship dan lain-lain. Bagaimana keadaan mereka itu? Mestilah, Dianya bergantung kepada situasi dan di mana pelajar dan latihan industri itu berkenaan berada dan memang ada setengahnya menunda latihan industri berkenaan untuk makluman yang berhormat. Terima kasih banyak. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat, Menteri Pengajian Tinggi